Visitor. Seer. Bereite. Einmal in Jarmen. Azul. Apışasana ne baginda? Yasa kuka baginda. Hurry. Yep. Yasa kuka baginda.
Apa syasananya, Baginda? Ya. Yasa Kuka, Baginda. Ya. Apa syasananya, Baginda? Apa syasananya, Baginda? Yasa Kuka, Baginda. Swasti. Shh.
Siap. Biasa kuka baginda. Apa syasananya baginda? Apa syasananya baginda?
Yasakuka Baginda. Apa şahsananya Baginda? Yasakuka Baginda. Harmon? Yasakuka Baginda. Apa şahsananya Baginda? Ya, Yasakuka Baginda. Apa şahsananya Baginda?
아빠 샤사나냐 바긴다. 야사 쿠카 바긴다.
Ya, Yasa Kuka Baginda. Swasti. Iya.